Okay, Assalamualaikum and very good afternoon everyone. Okay. So let's begin our class with the Umum Kitab Al-Fatihah. <coughs> okay, so um uh, today uh, most probably I will actually more to recap on what you have learned uh, last two weeks okay because um, kita ada gap about a week kan so I'm afraid that you might forget all of uh, the things that you have learned okay so yeah eh okay so boleh nampak saya punya slide? Okey, sekejap saya nak buka besar eh. Okay, can you see my slide eh? Okay, first of all, uh, before we move to 3.6, okay, I know you have learned this one. Sekejap, saya patah balik. Uh, for slide 109, okay. Slide 109. Here, uh, I, I, I'm I'm not sure whether I have uh, I explained to you that I have some correction for this slide okay for this for the NECL part Okay kejap eh kenapa saya punya pen ni tak menyala weh right nah Miss, um, can Miss um, open the mic? ah? Huh? Okay, saya ter-unmute eh tadi. Okay. Saya buka balik eh. Sekarang dengar ya suara saya. Ada. dengar. Okay, thank you. Okay, so uh, for this slide, actually saya tak ingat saya dah bagi tahu ke belum whether uh, you have um, Uh, ada correction kat sini Okay apalah saya bagi tahu je lah Kalau saya dah bagi tahu saya bagi tahu lagi sekali Okay for NACL I think uh, the previous slide uh, Sebab saya dah delete uh, The the figure Is look like this Okay NACL But here because this is ionic bond Okay so ionic dia tak share electron Okay NACL They uh, don't share electron So you will not get Uh, figures like this okay so it will be separate uh, in a plus with cl minus okay they have separate uh, uh sphere spherical shape okay so you betulkan lah, ini, eh? only only on this part the rest are similar okay they still actually they have a uh, chemical bonding here but be because they are not sharing electron uh, they transfer electron so that's why uh, the figure will uh, look like this lah Okay, so ini correction for this part. Okay, and then now we move to 3.6. Okay, so I'm pretty sure that uh, I hope you get um, uh, I'm not sure whether for those yang dah beli buku, whether you ada tak slide ni. Okay sebab saya tak sempat nak juga nak tengok uh, for student version Tapi dekat saya punya version uh, slide ni tak ada That's why no wonder lah uh, last uh, kan saya dah ajar from last two weeks Saya banyak guna slide saya kan sebab saya cakap slide tu macam berterabu Rupanya memang ada missing slides Okay so that's why I give to your class reps Okay so I, I hope you already uh, uh, get this extra slide Okay. So, dia actually uh, tambahan tu dekat sini lah. Here eh. Tapi tak apa saya akan recap balik. Okay. Maybe I will start here. Okay. So, for three point six Okay, so this one, we're actually looking for the valence bond theory and hybridization. Okay, selalu saya mention about hybrid lah. Okay, when you know about hybrid, okay, so we know that we will go for valence bond theory. Okay, so for this hybridization, first of all, before you uh, do the orbital diagram or sketch the orbital overlapping, you need to know the type of hybridization. Okay, There are only five types of hybridization. saja, and uh, this hybridization actually following the electron geometry. Okay, so if you still remember, uh, I'm always using the terms electron groups. Basically, electron groups in electron pair to where uh, these electron groups is actually either you consist of lone pairs or and also bonding bonding pairs okay bonded atoms so bonded atoms here you also must uh, know that for a uh, single double bond and triple bond okay all of these actually we consider as one uh, one electron group okay so kalau tak kisah kalau the triple bond kita consider as one electron group kalau double bond one electron group juga lone pair one lone pair one electron group okay so you kira Okay, based on electron geometry, if you combine two, okay, uh, either the lone pair or bonded atoms, the hybrid is sp. If you have three, it is sp2, four sp3, five sp3d, and six sp3d2. So, ada lima eh. And uh, the sketch is actually based on electron geometry where there are linear, trigonal, planar, tetrahedral, trigonal, bipyramidal and octahedral. Okay, so let's say lah um, Trigonal bipyramidal kan Kita ada banyak bentuk Kita ada seesaw Kita ada T-shape kan That one is for molecular geometry But for hybridization You always draw trigonal bipyramidal Meaning that, that Tak kisah kalau dia ada lone pair pun You always draw trigonal bipyramidal Okay, maknanya Bila dia ada lone pair You include sekali Kalau dekat dalam um, Apa, molecular geometry You abaikan that long kan but in this case you you must follow electron geometry okay so okay so i um since this, this is a recap okay so sebenarnya you need to understand that why actually uh the atom must hybridize okay especially the central atom okay yang duduk kat tengah-tengah tu eh So if this uh, central atom is not hybridized, it will predict the inaccurate bonding and geometry. Okay, for example, carbon. Okay, carbon has four valence electron, uh, s two and p two. Okay, if you do not hybridize, meaning that you are um, you are using as it is uh, the uh, the valence electron, meaning that it only has two uh, unshared electron, unpaired electron. Whereby later other atoms, for example hydrogen, can take up this space. Okay, will uh, fill in the orbital diagrams. Okay, so meaning that only two hydrogen will fill in the uh, carbon will share with carbon, or actually, uh, basically, uh, C is actually can have maximum four four bonds, right? Okay, so that's why. Bila you tak hybridkan dia, you akan nampak only two uh, hydrogen can fill in. Okay, so sebenarnya dia boleh masuk empat. So that's why this is uh, the reason why we need to hybrid the central atom. Okay, like I said actually uh, previous two weeks, um, uh, there's certain books uh, for hybridization, they will hybrid central atom and Uh, terminal atoms But Ada uh, lagi buku yang dia Only focus on Central atom Okay But for your case Okay Since we are referring To a few books Yang uh, Yang kita follow lah Okay So that books Reference books Yang kita ambil from international uh, We are following that You must Hybrid The central atom Okay tu wajib and then the terminal atoms you must hybrid for the multiple bonds maksudnya kalau dia ada double bond or triple bond that terminal atom mesti hybrid kan tapi kalau single bond macam ni hydrogen ni so you do not need to hybrid the terminal atom okay maksudnya you just masukkan saja okay so Ah, uh, ni lah slide dia yang ada extra tu eh. So there are two ways to show hybrid orbitals. Okay. So uh, slide ni awak kena fahamkan betul-betul because um, soalan suka tanya uh, maybe describe ke atau show the hybridization using using apa? Using orbital diagram or using orbital overlap. So you need to differentiate between these two. Dia beza eh. Sebelum ni saya tunjuk okay you buat orbital diagram atau you draw okay cuma you nak tackle how to answer the question uh, kalau dia kata using orbital diagram then you have to explain based on this one uh, if the question ask using orbital overlapping you have to explain using this uh, sketch okay for example let's say lah carbon that can form sp3 meaning that sp3 maksudnya dia ada four electron groups right okay sp p p so ada empat So for electron groups eh. So sp3. So meaning that um dia kena ada four single electrons. Okay. So uh, originally for ground state of carbon, it has S2, P2. Okay. I know previously when you have learned uh, in chapter two, uh, you wajib letak this, right? The end there. Okay. 2S2, 2P2. Because if you just put S and P, salah eh sebab because uh, for uh, chapter 2 biasanya kita akan pergi pada electronic configuration we have 2S 3s 4s 5s and seterusnya betul tak okey for uh, chapter 3 uh, untuk tajuk ni kita tak insist tak insist bukan bermaksud um, tak boleh letak boleh letak tapi jangan salah lah and make sure kalau nak letak make sure, make sure betul so meaning that carbon dia period 2 so it's 2s 2p Okay, so clear eh. Okay, so uh, the ground state here is 2s2 2p2. So, uh, if uh, you nak hybridkan dia, you have to make sure that because dia akan dapatkan sp3 kan. First of all, you need to know, you nak form apa hybrid dia? You nak form sp3. So, one of the electron from the ground state will promote to the uh, next orbital which is p orbital yang kosong. Okay, so this uh, electron promote to this uh, orbital and you will get the excited state of carbon. Now you will get uh, 2s1 and 2p3, where previously you have 2s2 to 2p2. Okay, after you excite the electron, okay, you get the excited state and then you will do the sp3 hybrid of carbon since it will combine 1s and 3p, combine all together it will become new orbital lah. Okay. Ini yang kita masuk hybrid. Kita hybridkan S and P. Okay. So you will get all four single electron in sp3. Okay. This is for orbital diagram. How about orbital overlapping is you must draw. Okay. Macam mana nak draw? Since you know this is sp3, four electron group. So refer to electron geometry. The shape is actually Tetra tetrahedral. Okay, so tetrahedral here you have to draw like tetrahedral lah. Biasa you draw macam ni kan, satu, dua, tiga. Like this, right? Okay, sama you draw macam ni tapi dalam bentuk balloon macam ni. Okay, so that's why um, when you draw, okay, like carbon biasa kita akan letak central atom dulu. Lepas tu you ada satu ke atas and then you ada tak, like tiga kat bawah. Macam tu eh. Okay, masing-masing bawa one electron. Okay, this one sp3. So, um, after that we know that hydrogen, hydrogen let's say lah CH4 lah tadi kan. CH4 hydrogen yang nak masuk. So, this hydrogen consists of one electron. So, S orbital. S bentuk apa? Bentuk bulat kan. So, that's why dia akan masuk kat sini. Dia akan pair. You macam you, you buat orbital diagram kan So dia akan masuk, dia akan pair So dia akan masuk ke sini, dia akan pair Okay, so you label lah this one as hydrogen Okay, so clear eh ha, Ni lah, uh, ni maksud orbital overlapping And sometimes they, they ask you to show um, Sigma and pi bond Okay, in this case Okay, if you still remember, we have sigma and pi bond kan? So, kita ada single, double and triple bond. Okay, single sigma, pi, uh, double bond sigma and pi, triple bond pi, sigma and pi. Okay, so bila kita tengok CH4, all single bond. So, maknanya kat sini yang overlap tu all adalah sigma. Ini kalau dia minta suruh you um, indicate lah atau label sigma bond. Okay, so now uh, I know previously I've uh, shown to you start with sp3. Okay, kenapa saya start dengan sp3? Because sp3 is much easier. Okay, because dia uh, all have single bond. Semua sigma sahaja. Okay, but now tak takpelah sebab since kita dah ikut turutan Saya explain balik dan you pun dah belajar sikit sebenarnya kan Saya just explain balik, so kita start dengan SP lah Kalau kita ikut turutan, we have SP SP2 SP3 SP3D and SP3D2 right Okay, so here SP eh, kita start with SP. Simp the simplest one is SP without double bond. Okay, so for example you have beryllium. Okay, this is the electron configuration 1s2 2s2. So valence electron is 2s2. Okay, ada dua macam ni. Okay, so uh, SP meaning that you mix or you hybrid between orbital S and orbital P. So S is bentuk dia bulat kan, so you combine dengan 1P. Okay, so you abaikan je yang bentuk macam ni, kita tengok yang ni. So you dapat bentuk macam bentuk P orbital kan. Tapi sebab dia linear lah, dia combination between S and P. Linear shape eh bentuk dia. Okay. For example here is beryllium hydride. Okay. So BEH2 basically okay kat sini ni structure dia kan BEH2. Okay. So first of course you must start with uh, what we call it uh, Lewis structure. Okay. So let's say lah you dah, dah buat then you kata okay dia incomplete octet. So maksudnya kat sini you boleh kira you dapat sebenarnya ada berapa electron groups? You have only two electron groups. So, two electron groups, meaning that it is SP. Ha, bila you dah determine this one, barulah kita pergi pada orbital diagram ni. Sebab kat sini, yang nak determine SP is from this one. Okay? So, ground state maksudnya valence electron dia yang asal 2S2 tadi kan? I've shown to you this one right? This one is 2S2. Okay? So, here dia nak combine dengan 1P. So meaning that You will combine this S and P all together. And hydrogen ada dua nak masuk. Now kalau you tak you tak promote the electron, dia dah complete, dia dah fulfill orbital, right? So you tak boleh masuk dua-dua uh, hydrogen kat sini. Sebab nama pun sharing, right? So meaning that this electron must promote to another orbital then you will get one S and 1P. Okay, for the excited state. And then after that, you combine or you mix together S and P, then you will get SP orbital. Okay, how about this uh, empty box here? You boleh tulis atau boleh juga tak tulis. Kalau you tulis, oh sorry, Okay, boleh tulis atau boleh tak tulis eh, eh? Kalau you tulis, make sure mesti jarak daripada SP sebab dia different orbital eh. You buat ada dua kan tertinggal. Ha, you buat macam ni je. P orbital dia kosong. Empty P orbital. Tak ada apa-apalah kosong. That's why biasanya kalau empty kita tak draw lah. Kita just draw uh, yang ada elektron. Okay. So how to draw SP? Okay sebelum kita tengok gambar yang sebenar. Okay, sama lah beryllium. Bentuk dia SP. SP ni tadi bentuk macam mana? Bentuk linear kan? So, satu kat sini. Satu lagi kat sini. Uh, you all draw lagi cantik lah pada saya eh. Okay, masing-masing bawa dua elektron. SP kan? Okay, so dia akan combine dengan siapa? Dia akan combine dengan hydrogen. Hydrogen bentuk apa? Bentuk spherical shape. So, dia akan bulat kat sini. So, ni ada lagi satu. So, this is hydrogen. Okay. Kalau dia suruh you label, ah ha, you label lah. Tempat yang you um, pairingkan tu itu adalah sigma bond lah. Dia akan pair secara sigma. Okay. Ha, ni lah ya gambar dia eh. Okay. So clear eh. Okay. Let's say lah. Kita ada juga BECL2. Sama BECL2 Maksudnya kat sini uh, BEH tu dia macam ni kan So BECL2 dia akan dapat da Okay dia akan dapat kalau you draw Lewis structure macam ni kan uh, Macam ni kan Dia still uh, SP sebab dia ada dua electron groups Okay and linear lah Cuma to draw this one again okay BE Satu kat sini kat sini kan Okay Allah Now yang nak masuk is not hydrogen anymore It is chlorine Sekarang nak masuk chlorine eh Okay Chlorine you have to remember Chlorine Balance di elektron dia ada berapa? 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 kan? So, chlorine ni bentuk dia adalah P Kan dia block P so bentuk dia pun P Macam ni bentuk P macam you draw bentuk SP Kan bentuk dia bentuk infinity tu So that's why in this case To draw BE CL2 Okay so kat sini ada CL So you akan draw macam ni So dia, dia ada ujung lagi So dia akan attach kat sini So kat sini CL Sini ada lagi satu Okay. ah ha. Ini BACL2. Beza eh dengan BEH2 tadi. BEH2 dia bulat. Kalau bacl tu dia uh, bentuk P lah. Dia attach dengan P. Tapi kat sini dia tetap samalah. Ni sigma bond. So this one also sigma. Maknanya kat sini sigma. Sini sigma juga. Okay. Okay. So tadi SP for the simplest one. Uh, meaning that you only have sigma bond. Dia akan jadi complicated if you have If you have uh, ni lah uh, pi bond Okay so try kita tengok kat sini For example C2H2 C2H2 let's say lah you dah, you dah, you dah tahu dah Okay dia punya structure dia sebenarnya macam ni Let's say lah you, you get the best Lewis structure This is the best Lewis structure lah Okay so first of all Okay nak dapatkan betul ke dia SP ni Again okay You tengok satu-satulah. Okay. Hydrogen sebab dia terminal dan dia single bond dengan C. So, ini bentuk S kan. Carbon ni you tengok satu dua. So, this is SP. So, this carbon satu dua. So, this is also SP. And this hydrogen is S. Okay. Meaning that here you have two SP. Ada dua SP you kena draw eh. And then, okay, if you Uh, eh, sorry mana? if you draw wait now. Okay here, kalau daripada sini pun you boleh determine actually how many sigma and pi bond. Okay, if you have single bond, this is sigma. Triple bond, you have pi, sigma and pi. This one you have sigma. So total you have two sigma, eh three sigma and two pi. Okay, tapi sebab ni ada carbon sebenarnya, okay, sekejap saya kena padam. Sebenarnya, kita assume dia ada dua central atom lah senang nak nampak. Carbon on the left side is number one, carbon on the right side is number one. So this carbon you have sigma tadi, sigma pi, sigma pi, sigma eh. Okay, kita buat je dulu orbital diagram for this one and then yang ini akan dapat sama macam uh, yang sebelah kiri kan. Sebab sama sebiji eh. Okay, so for ground state of carbon, okay, uh, valence dia empat kan tadi. So again, you promote the electron to the MTP orbital here. So you dapat excited state, 1s and p ada 3 single electrons. And then kita combine only 2 sahaja kan, 1s and 1p. Okay, Okay, kita combine only 1s and 1p. So, you combine, you akan dapat macam ni lah. So, dia dapat sp. So, don't forget, you also have unhybrid p orbital kat sini. Okay, kalau sebelum ni, you tak payah tulis kan? Macam saya cakap, you tak payah tulis sebab you empty. Tapi kat sini, for C2H2, you ada electron. So, you have to Draw the orbital diagram for P And make sure jangan duduk dekat-dekat lah Sebab dia different orbital So this one we call it is uh, We call it as unhybrid orbital Ataupun for this particular electron We call it as unhybrid electron Okay So this unhybridized electron orbital Will form pi bond Okay So maksudnya kat sini Ini akan form sigma Ini akan form sigma Yang ini akan form pi This one also pi So if you look at this, betul lah kat sini sigma, okay. Lepas tu kita ada lagi satu sigma dengan another carbon, then you have two pi. Okay, two sigma and two pi. And then you buat lagi satu untuk sebelah kanan pula. Okay, sebabkan dia sama, kita draw satu je lah. Okay, so clear eh. This one for orbital diagram for carbon. And then how to draw. Okay. C, tu ish tu. Saya draw balik ke sini eh. Sebelum kita tengoklah gambar sebab gambar ni dah siap lukis so takut you tak faham. Saya tunjuk satu-satu macam mana nak draw. Okay tadi kan kita pecah kat sini kan. Ni number one. Ni number two kan. Okay so this is sigma, sigma pi, pi sigma. So this is SP, this is also SP eh. Okay this one is S lah. S. Okay, kita start dengan tengah-tengah ni. Dia bentuk SP kan? Okay, sebelah kiri dulu lah dia SP. So, you draw carbon. Bentuk SP kan? So, dia macam ni. Okay, dia bawa satu elektron, satu elektron. Okay. Maybe I should change to another color. Okay, kita draw pula belah sini. So, we have carbon. SP. Okay, dia attach kat sini. So, dia dah done lah kat sini eh. Attach and then dia ada lagi satu elektron. Okay, so both uh, SP ni, okay, ni SP eh. Okay, so both SP also attached to hydrogen, right? Hydrogen bentuk S kan? So S bulat. So this one, this is hydrogen. Okay, so this is also hydrogen. Okay, bentuk S lah. So you can label here. Maybe you can label here as sigma. This one also sigma. This one also sigma. Betul tak ada tiga? Satu, dua, tiga. Okay, done. Done for sigma. Sigma settle. Now you have to draw for pi. Okay, pi ni tadi, dia kata kat sini, pi ni I ambil daripada unhybrid p orbital, right? Jadi tadi sigma, sigma dah cukup dah. Dah done. So now for unhybrid p orbital, so unhybrid tu adalah milik central atom lah. Betul tak? So p orbital macam ni rupa p, bentuk p lah. P bentuk sama juga macam you buat macam ni kan, p. So apa yang kita buat dekat central atom ni, kita draw kena ada dua P lah. Remember we have PX, PY and PZ sebenarnya kan? Okay. Kita draw lah satu dulu. Satu let's say yang tegak ke atas. So dia akan sama kiri dan kanan. So masing-masing bawa satu elektron. Ini saya terus buat dia ke bawah lah. Senang. Okay. You gariskan dia macam ni. Sebab dia tak boleh nak rapat kan? So you garis you, don't, you tak pai. So kita tahu okay. Dah ada satu pai. Now you have another one pi. So pi let's say lah nak differentiate between this yang tegak tu. Kita buatlah satu yang sengit. Okay satu. Saya tak pandai sangat lukis. Satu kekok lukis pakai ni. Okay. So satu kat bawah ni. Okay. Selalu saya nak bezakan sebab you all mestilah pen tu satu color je kan. Saya lorikkan. Nah, jangan musikkan ni lah eh Saya okay, lurikkan Okay, jangan lupa gariskan. So this is another pie Okay Siap lah awak punya orbital overlapping Kalau you tengok macam ni Habis kurang je sebenarnya Okay, you tengok kat sini Okay, yang warna pink tu This is SP Oh, tak nampak Okay, warna pink tu adalah SP, ni eh yeah, SP. Okay, sigma antara C dengan C, ni sigma antara C dengan H, sama juga kat sini. So, kita ada ha, yang ni, yang tegak ni dengan yang ni, pi. So, you ada lagi satu yang warna kuning tu, also pi. Okay, in this case, dia tak tunjuk elektron dekat dalam tu, dia tunjuk kat tengah Boleh lah, kita boleh terima Sama ada you nak buat cara macam ni Letak kat tengah Ataupun you nak buat cara macam saya Sebab kalau macam tu awak kena draw lah dua-dua ni kan Okay, saya draw satu je lah So dia macam 2D lah Tak 3D sangat saya punya gambar ni Okay, so far kita terima Yang penting uh, kita tahu akan ada attach dua elektron Okay, satu dengan ini, satu dengan ini. Okay. Ni kaki dia. So jangan pula you letak lagi elektron kat bawah sebab bila you letak dia dah jadi full field orbital pula. Okay? Boleh ke so far? Faham tak? Faham. Okay. Faham. <coughs> okay. So Tadi SP, kalau you dah faham SP, basically you pergi SP tu sebenarnya lebih senang, lebih mudah. Sebab tu, sebab macam saya cakap tadi, uh, saya saya biasanya akan start dengan SP3. Okay, sebab saya pun dah tunjuk kat awak sebenarnya sebelum ni kan. So, ni kita recap je balik. So, SP tu, okay, basically when we combine 1S and 2P, okay, 1S and 2P, you akan dapat this figure. Trigonal planar. Bentuk dia kena planar lah tapi dia dalam bentuk balon, macam ni kan Okay so look at this example we have boron Okay contoh BH3 Okay structure dia macam ni kan Kenapa dia SP2? 1, 2, 3 So that's why dia SP2 eh 3 electron groups So ground state of boron we have uh, S2P1 Okay dia nak form SP2 So maksudnya yang ni kena ada Okay so that's why this one electron will promote to P orbital So you will get excited state one uh, S1 and P2. So you combine all together, you akan dapat SP2 lah. This one eh, this orbital diagram. Okay, so for overlapping orbitals, okay, you draw lah macam tadi. Okay, sama macam saya tunjuk tadi kan. Okay, satu, dua, tiga, ada satu elektron, satu elektron. So dia akan form dengan sigma. Dia akan form sigma bond dengan hidrogen. Untuk tiga-tiga ni. Okay, this is hydrogen. Okay, ni yang simple punya. Maksud saya simple tu adalah because of dia tak ada pi bond. Let's say lah dia ada pi bond. Okay, so pi bond in this case C2H4. Dia ada double bond. Okay. If you look at this, it is sigma, sigma, pi, sigma, sigma and eh, sigma. Ada satu pi. Okay, macam saya cakap tadi lah. Kalau you dah master SP, sebenarnya SP tu tak ada masalah. Kat sini different dia adalah, okay kat sini ground state tetap akan promote elektron. You dapat excited state yang single elektron. Cuma dia combine S dengan 2P saja untuk SP2. Okay, so you ada juga lagi satu unhybrid. P orbital yang ada elektron. So this p orbital yang akan form pi bond. Yang ni akan form pi, yang akan form sigma, sigma and sigma. Okay. Miss. Yes. Sorry interrupting. Anak uh, nak tanya macam mana kita nak tahu berapa unhybrid dia ada? Uh, first dia kita ada ni je. Kita ada tiga bond saja. Kan? Okay? Single, double and triple bond. Ya ni you you tahu benda ni daripada awal-awal lagi. You ingat tak yang part ni? Sekejap eh. Tak apa, saya boleh tunjuk. Sebab saya tahu ramai sudah ni lupa. Eh, salah pula. Well. Hmm, ni yeah, this one. Okay. First of all, you kena tahu yang ni. Single bond, satu sigma bond. Double bond, satu sigma, satu pi. Triple bond, satu sigma, dua pi. Benda ni you kena tahu dulu. Ni benda yang awal lagi saya dah ajar. Okay, so that's why benda ni you boleh tahu daripada sini je you boleh tahu berapa sigma, berapa pi. Okay, so that's why after you dah tahu benda ni, barulah kita proceed pada 3.6 yang uh, hybridization tu. Mana tadi? Yeah. Barulah kita proceed kat sini So nak tahu berapa C2H4 ni Ada pi dia So that's why you kena First of all memang you kena tahu dulu Apa dia punya Lewis structure So let's say lah you memang dah kira Okay this is the Lewis structure That's why after that baru kita tahu Okay sigma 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 Pi sigma sigma Maknanya ada satu pi So bila ada satu pi Mesti ada satu unhybrid p orbital. Dia kena tally lah. Okay. So daripada sini pun, so kita tahu okay walaupun kat sini you nak sp2 saja, tapi sebab kan kita nak buat uh, tiga sigma kat sini. Satu, dua, tiga. Kat sini boleh dapat dua sigma saja. So that's why yang ini you kena promotekan juga elektron dia. So bila dah promote elektron, you dapat excited state, dia masih terasing kan? Apa kita tahu tadi, okay ni bentuk sp2. Tadi macam mana kenapa dia sp2? Tadi kan bentuk dia macam ni. Kenapa dia bentuk sp2? Again, this one consider as uh, two central atom. So this hydrogen s lah bentuk s kan? Ni s. Yang carbon ni ada satu, dua, tiga. So tiga apa? sp2 lah. This carbon also satu, dua, tiga. So this one also sp2. Yang hydrogen sebab dia terminal s. Yang ni pun s. Okay? sebab tu you tahu di sp2 so after you tahu sp2 you combine s dengan 2p so nampak tak bila combine ada satu unhybrid ni tak combine kan that's why you buat turun you ada ini yang ini akan determine kita dapat satu pi so basically all of this orbital diagram uh, hybrid uh, type ni dia akan tally dengan you buat sigma dengan pi ni Okay? boleh clear ke faham ke yang tanya soalan tadi Uh, oh, faham. Thank you, Miss. Uh, ha, okay. Okay. So tadi SP2, so kita tahulah kat sini sigma, sigma, sigma yang ni pi eh. Okay. So macam mana kita nak draw orbital overlapping. So basically macam yang tadi okay maybe saya, saya draw balik lah eh. C2H4 eh. C2H4. Contohlah this is your structure. You nak buat orbital overlapping. Ni tadi kita tahu dia SP2 eh. Kenapa SP2? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Sebab tu dia SP2 eh. Okay. So to draw SP2. Biasakan kita draw macam ni kan. Bentuk trigger dan planar kan. Now, awak imagine awak sengitkan dia. Sebab ibarat macam ni lah. Saya draw macam ni. Supaya senang kita nak sambung nanti kan. Okay, contoh eh. Dia tak ada masalah pun You nak buat ke atas Tak ada isu pun Cuma nak senang C Okay Satu kat sini Dua dekat ujung eh Okay Okay SP2 So Dia ada Satu eh Okay Dia buat bond dengan Hydrogen kan Hidrogen. Ni apa Sigma kan Sigma So kat sini hidrogen bentuk S. Kacau betul lah ni. No. Okay. Okay. Di bentuk S. This is also hydrogen. Okay. Okay. Another sigma. Ni sigma kan. Satu sigma satu pi. So kat sini dia akan form sigma dulu. Betul? Overlapping secara end to end eh. So ada lagi satu carbon. Carbon sp2. Okay. Lebih kurang lah eh. So ini akan ada elektron, ni akan ada satu, ni akan ada satu. Okay. So this is sp2. Nak bagi nampak kan. Punya tadi pen merah. Okay, this is sp2. Okay, yang ini dia attach pada hydrogen. So, you draw another hydrogen. Yang bentuk dia adalah bentuk S. This one also hydrogen. Okay. So, ini hydrogen eh. Now, you ada satu pi. Okay. So pi tadi macam saya cakap dia mesti pakai unhybrid p orbital. This one. Right. Okay. So macam you draw untuk yang tadi tu. Draw dekat central atom. Central atom dekat ni dekat C lah. You draw satu bentuk P. So yang ni pun ada satu. Okay. So you have one electron here, one electron here. So you combine all together. So it will get pi. Not to be specific, you can label this is p orbital. Okay. Ah, uh, ni ni satu je lah. So, beza dengan yang you buat tadi yang first uh, sp kan. Yang ni ada dua. Kalau sp sebab dia ada dua uh, unhybrid orbital. Lepas tu dia ada px, py macam tu lah. Kalau that's why saya cakap kalau you dah faham sp, sp tu you takkan ada masalah. You akan draw macam ni lah. Okay. Kalau dia suruh label, then you label je lah sebab pi you dah label. You boleh lah label. Okay. This one is sigma. Kat sini sigma. And lagi sigma. And this also sigma. So total sigma ada lima satu pi. Betul ke? Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha lima sigma satu pi. Okay. Macam inilah gambar dia. So nak cakap lebih kurang tak juga sebab uh, Carbon ni bentuk SP2 Kalau yang tadi carbon dia bentuk SP Bentuk SP linear kan Kalau c 2 h 2 bentuk SP2 SP2 ni dia bentuk trigonal planar Okay uh, Macam tu lah lukis dia Okay So habis SP2 Next is SP3 kan. So SP3 ni yang saya cakap lah uh, dia sebenarnya dia, kita dah start macam lebih much easier because they do not have any pi bond. Sebab apa SP3 maksudnya ada empat electron groups. Kan kita tahu kalau ada empat electron groups dia dah octet. So tak ada, tak ada istilah masalahnya you kena ada uh, pi bond kat situ lah. Tak ada double bond lah. Okay. So in this case Kita combine satu orbital S Dengan tiga orbital P You akan dapat bentuk tetrahedral Okay Maybe kalau you tengok gambar ni Alamak susah nak lukis Ni bentuk 3D kan So you buat je macam you draw Balik uh, ke geometri kan Tiga kat bawah satu kat atas So maksudnya you akan draw Satu kat atas Ibarat dia macam tiga kaki dia kat bawah ah ha, macam tu lah lebih kurang. Sebenarnya bawah tu kan satu kat belakang. Okay. So contoh CH4. Paling simple. Nampak dia ada sigma, sigma and sigma. So dia ada empat sigma. So again ground state dia akan promote elektron. So dia dapat excited state. And then now dia akan combine all together S and 3P. So you akan dapat SP3. Okay. So SP3 you combine together lah. So kat sini semua Sigma, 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 sigma. So dalam kes ni sebenarnya hybrid orbitals dia akan memang akan form sigma bond. Unhybrid orbitals yang akan form pi bond. Okay. So ni lah drawing dia. Okay. So ni pun saya dah pernah tunjuk example untuk nitrogen. For example dia still sp3. Because kenapa sp3? Sebab dia ada 1, 2, 3, 4. 4 electron groups walaupun dia ada lompeh. Long pen ni senang nak nak tengok based on orbital diagram Okay because nitrogen balance electron dia ada lima, five eh So bila lima dia dah complete dah sebenarnya kan Tapi in this case uh, S ni dia dah penuh Tak ada masalah sebab satu dia nak uh, buat bond dengan hidrogen Tiga saja. So dah ada tiga dah ruang kosong kat sini Satu lagi because dia ada long pair Okay. Bila ada long pair, you kena kekalkan uh, that one as long pair. You jangan busik. So, you kekalkan yang ni lah as long pair. So, that's why um, if uh, you remember um, previous last two weeks eh, I explain to you, bila you dah ada ground state, you do not need to state the excited state. But in this case, nak bagi senang lah sebab saya dah bagi slide ni. You salin balik je. Okay, so mak maksudnya semua ada excited state tapi sama ada you dapat elektron yang after promotion of elektron yang dia dah lompat tu ataupun yang dia tak lompat apa-apa. Tak ada pergerakan tapi you salin balik lah. For, for this case, you salin balik sama dengan ground state. Okay, and then barulah you combine S and 3P so you dapat SP3 hybrid. Okay, so meaning that this is the lompat. So lagi tiga ni akan form sigma bond. Sigma bond eh. Okay. So ia akan dapat drawing macam ni lah. So normally we will draw. Okay. Long pair dekat atas. Okay. Macam ni lah. Sebab macam you. Dia dia sama macam you nak draw molecular geometry. You akan draw NH3 sebenarnya bentuk dia trigonal piramidal kan. Sebab satu kat atas ni ada long pair. Okay. Ah, uh, sementara saya ingat ni ada yang ada yang uh, sebab you all dah tutorial kan ada yang uh, buat dalam geometri. And, okay. Contoh ni H. Ni H kan? Kat sini ada lompat, dia buat bond. Lepas tu dia buat titik. Salah eh. Okay. Lompat, dia bukan bond. Dia adalah milik nitrogen. Dia memang ada elektron kat situ. Tapi dia tak buat bond. Dia nitrogen punya elektron lah. Okay. Kalau you draw bond macam ni, salah. Okay, saya dah saya perasan ada a few lah uh, student yang hari ni dengan student semalam pun ada juga. Okay, and then ada yang tanya perlu ke draw bulat macam ni? Dalam Lewis structure selalunya kita tak draw kan, kita buat dot je kan. Dalam molecular geometry sebenarnya tak ada masalah kalau you tak draw. Even sebenarnya kalau ikutkan lah you draw macam ni pun dah consider betul. Tapi masih betul lah, masih bentuk trigonal piramidal. Tapi kalau you draw macam Allah. Kalau you draw macam ni, ha, ni salah eh. Sebab ni bentuk T-shape. Okay. So you have to draw like this. Tapi saya lebih suka nak menempatkan yang dia sebenarnya satu lompat, saya akan draw ni. And then molecular geometry yang saya pula lah. Kita biasa aja nak membezakan between molecular geometry and Lewis structure, kita tambahlah bulat ni. Lepas tu kalau you perasan dalam slide note pun kalau ada lompat. Okay. Yeah. Ada tadi ada tunjuk long press. tak ada saya tak Ada pula tak sampai lagi kot nantilah. Hmm. So eh, sebab lalang saya teringat lah eh. Yang penting jangan buat bond dekat long Okay. So, this is a summary uh, Orbital diagram for hybridization for carbon Okay, so that's why carbon is just Special kan, dia boleh form SP, SP2 dan juga SP3, depends lah So, SP ni dia boleh jadi Triple bond, SP2 double bond SP3 single bond Okay Okay, kita tengok contoh ni eh Describe the hybridization of carbon and nitrogen atom in HCN <coughs> Using orbital diagram and orbital overlap Okay, dia nak dua-dua Okay, so for orbital diagram Show the formation of sigma and pi Show Okay, ni satu lagi lah Saya nak stresskan sikit eh Dalam uh, soalan eh uh, Saya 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 notice macam students kurang baca soalan dengan betul. Saya bukan, uh, saya rasa you all bukan tak tahu. You all tahu tapi bila dia kata show the formation. Uh, saya so, soalan sebelum ni show the bond polarity if I'm not mistaken. You punya jawapan betul tapi you tak show tu ia akan kurang atau hilang markah kat situ. Sama kat sini. You have to show. Even though kita tahu ada sigma, ada pi, you have to show. How to show? Ah, ha, ni saya akan tunjuk lah. Cuma dalam tutorials before this, for polarity if you are not mistaken, bila tak show, you akan ada uh, kurang lah. Kurang daripada dapat markah penuh tu eh. So sayang lah kan, you all bukan tak tahu. You all tahu, cuma you all tak baca soalan tu betul-betul. Tak jawab ikut soalan eh. Okay. So, orbital diagram. Orbital overlap eh. So, first dapat je uh, ni uh, soalan macam ni Okay, so you kena make sure you tahu what is the uh, correct Lewis structure lah the best Lewis structure so let's say lah you, kita dah buat this is the best Lewis structure so from here determine dulu berapa sigma berapa pi Okay, we have two sigma and two pi okay and then hydrogen as carbon ni sp kenapa dia sp we have one two electron groups Okay, and then nitrogen also sp. Okay, remember saya cakap tadi, um, terminal atom tak perlu nak hybridkan, but if you have multiple bond, okay, either the double bond or triple bond, you can hybridkan juga terminal. Okay, that's why sp ni, eh sorry, nitrogen ni sp. So kenapa dia sp? Sebab dia ada satu, dua electron groups. Okay. Carbon pun sama sp sebab dia ada satu dua electron groups. Okay, so macam mana nak buat orbital diagram dulu eh. First you start with carbon lah. So tadi HCN, you dah tahu C ni sp, N ni pun sp kan. Okay, so you make it sp lah. So here sp again, carbon, promote the electron. Okay, so you dapat uh, excited state 1s and 3p. Okay, so sp you akan combine this one and then you akan dapat another unhybrid p orbital. Okay, now you have to show also for nitrogen. Okay, in this case uh, carbon you have 2 sigma and 2 pi. Okay, this is sigma, this is pi. Betul ke? Okay, jap kita draw balik. sigma pi sigma pi. 2 sigma, this carbon 2 sigma and 2 pi. Betul lah. 2 sigma and 2 pi eh. Okay. Dan kita buat untuk nitrogen. So nitrogen dia ada 5 valence electron. Okay. Dia dah complete. So dia dah ada S2 kat sini, P3. Dan dia akan form SP juga kan. SP eh. So this carbon SP. So excited state you just follow through. So dapat sama macam ground state and then you combine S and P, you get SP hybrid. So you will get this one. Okay. Um, kenapa kita ada yang ini? Remember, we okay. nitrogen has one lone pair. So this one is actually four lone pair. Okay. Now for SP, you have one sigma and also two pi. Betul tak? Tengok balik nitrogen. Belah sini kan nitrogen. So ada satu sigma, and also, also ada dua pi. So betul lah. Okay. So ini you belum explain lagi. Ni you baru buat orbital diagram for carbon and nitrogen. So Alam minta show formation. Show formation of sigma and pi bonds. Okay. So macam mana nak show? Okay. dia eh. Formation. First, you draw dulu hybrid Uh, orbital dengan unhybrid Okay, before this you draw Macam sebelah-sebelah je kan So kalau boleh just imagine you nak draw macam ni Tapi susah nak tunjuk, betul tak Okay, ni kita tunjuk lah cara macam mana kita nak Senang nak tunjuk formation Pi dengan sigma tu Okay, let's say hybrid tu you letak kat bawah Ini, and then you ada unhybrid Dekat atas, okay Lepas tu you draw juga untuk nitrogen Dia ada sama level lah So SP uh, yang ni hybrid untuk nitrogen Okay and uh, yang apa lone pair kita letak kat belakang Kenapa? Sebab ni tak ada issue point Siapa nak keluar dulu Sebab kita just nak tunjuk formation Sebab kita senang nak tunjuk Okay yang ujung kat sini Dia akan overlap dengan yang ujung kat sini You kena buat garis putus-putus uh, ni Dot line ni Then you tulis sigma sebab you kena show formation of sigma and pi Okay, sebenarnya kalau you tak Tak terbalikkan pun uh, Lawn pan ni tak apa Contohlah, you buat juga Lawn pan ni kat sini sini, uh, sini yang single bond Boleh, you buat lah dia akan jadi uh, Repik sikit lah Tak cantik lah, tu je Sebab tak cantik je Tapi yang penting you faham Maksudnya yang akan buat bond SP untuk karbon adalah yang single electron dekat nitrogen. Bukan yang ada yang dah full. Kalau dia salah, salah formation, salah lah pula kan. Okay. Ni maksud dia kenapa yang uh, apa, apa, kena ada kat sini lah. Saya tak boleh lah pakai pen. Saya tak nampak saya punya ni. Okay. This one eh. And after that, Okay. You dah buat bond yang ni eh. Kita tengok dulu unhybrid SP orbital. So kita tahu ini akan buat bond dengan ni. Yang ni pun akan buat bond dengan ni kan. Tak kisahlah mana-mana kan. So dia akan form pi bond. Okay. Ha, so nampak tak kat situ. So dia akan form pi bond. So okay. Ni settle. Settle. So dia dah pair dua-dua. Yang ni pun dah pair. How about this one? Hybrid SP dia akan buat uh, sigma dengan hydrogen. So you tambah lagi satulah. Hydrogen. So dia akan ada garis putus-putus ni Maksudnya kat sini dia akan overlap secara sigma Okay So we have 2 sigma and 2 pi for uh, this molecule You complete kan ni You akan dapat lah markah untuk show information And then you boleh label juga for this one This one is actually the lone pair Okay Boleh eh clear eh Kalau soalan minta Uh, show formation using orbital diagram Macam inilah cara dia Okay satu lagi Show orbital overlapping Overlap of SP in HCN Okay Ni dah tadi structure dia kan So okay kita draw dulu sebelum kita tengok gambar dia Kita draw sendiri dulu lah eh So carbon Okey, dia buat bond dengan nitrogen sp juga. Ah, you look lagi cantik lah pada saya. Okey. So this is sp, right? Okey. Lepas tu dia buat bond dengan ni hidrogen. Okey, yang hujung ni lawan pair kan? Lawan pair, you will draw je. Okey, so dia ada lawan pair. So tak ada buat bong siapa. Okey, so dah siap dah untuk sigma bond. Kan sigma. This one also sigma. Then you have pi. So for pi bond. Okay. So, kat sini garis depan. Okay, so you ada lagi satu. Allah, eh. Menyamperkan betul lah dengan benda ni. Ni tadi ada ni kan satu kan? So, ni ada satu. Okay. Okay, this one with this one. Ya. Yeah. Nak bagi kontras depan belakang kan. Sebab kadang saya lukis saya pun <laughs> saya pun confused. Ah okay. So this is pie. Okay. So saya, This is HCN. Okay. Wah. Oh. Okay. Okay. Ni gambar yang saya draw. Okay, so ni gambar ni lah. Lebih kurang macam yang tadi kan. Cuba beza kat sini. Ini adalah lone pair. Okay, ni HCN. Okay. So, kita dah habis tadi SP, SP2, SP3. So, now we move to SP3D. SP3D, basically dia akan buka uh, D orbital. Okay. Sebab P tu dah penuh dah 3 kan So dia akan pergi pula pada D orbital So basically Yang akan pergi pada D orbital adalah um, Expanded octet Okay It will occur uh, for elements below period 2 Okay For expanded octet <coughs> So SP3D bentuk dia trigonal bipyramidal Sebab dia ada 5 kan Okay 5, 5 electron groups For example here PCL5 Okay. PCl5 phosphorus. Okay. Ground state dia, dia ada 5. Dia actually bawah nitrogen. So, dia period 3 lah. Okay. 3S2, 3P3 and then dia akan combine dengan 5Cl. Kalau you tak excite again, you akan dapat 3 saja kan. So that's why this one akan promote electron. So akan dapat excited state. So akan dapat single-single electron up until D orbital. And then you combine all together, you will get SP3D. Okay, so sama lah macam ni. Okay, how to draw? PCL5 eh. Dalam slide ni tak ada. Okay, kita try draw. So dia bentuk trigonal by pyramidal eh. Dia buat dua, okay dia buat dua belas ni. Dia macam lukis bunga juga Okay This is trig trigonal bipyramidal SP3D Okay Lepas tu yang nak masuk dia adalah CL Okay Now you have to remember CL is not S orbital Right CL ini adalah P orbital kan Chlorine eh Dia ada tujuh kan So dia block P. So bentuk dia macam ni. Okay. So you akan draw CL lah. CL. You akan draw. So akan masuk kat sini. So you ada lagi CL. Oh, buat. Okay. Habis kurang lah. Yang penting dia bukan bulat. Okay. So this is uh, orbital overlapping for sp3d Eh. Okay. So same goes to ni sp3d juga contoh untuk bromine brf3. Nampak? Oh ada tiga je. Tapi if you draw lebih structure dia sebenarnya ada dua long pair. Okay. So bila ada dua long pair ground state br dia tujuh kan. Bromine ada tujuh valence electron. You have to make sure dua tu kekal sebagai tompel. So maksudnya satu saja yang akan promote the electron. So that's why yang akan promote end up akan tinggal dua. So kat sini akan masuk satu electron pada d orbital. You combine all together, you will get sp3 d. Okay. So this two long pairs. So you have three sigma bond. Okay, you can draw like this. Okay, so you draw, you you kita tahu bila kita dapat dua lompat, dia akan dapat T shape kan. So biasanya kita akan buang dua dekat mana tadi, mana gambar saya tadi. Ah, Kita buang yang inilah lah selalunya. Yang ni buang yang ni, you akan dapat bentuk. Contoh kan, kita buang Ha, so, ia akan dapatlah bentuk ni. T-shape. Yang lagi dua tu akan kekal sebagai down Okey? eh. Okay. Ha, ni contoh lah eh. And, and you, you, you kena buat BRF3 lah. Sebab ni kan contoh untuk PCL5. Okay. SP3D tu. Again, sama. Tambah lagi satu saja Dan bentuk dia adalah octahedral. Okay contoh SF6. Okay so this is sulfur below oxygen kan. So all of this akan promote the electron. So tinggal single electron ditambah lagi dua pada d orbitals. So you combine all together, you dapat sp3d2 orbitals. Draw pun sama macam you draw untuk PCl5 tadi lah. Okay. So bromine BRF5 So tadi bromine BRF3 Now BRF5 Okay so BRF5 So you akan dapat uh, Ada satu lompat Ah ni contoh Tadi saya nak tunjuk sebenarnya Kalau molecular geometry Kalau ada lompat uh, Kita biasa ada draw bulat ni Macam tu So nak, menampak, nak menampakkan lagi yang dia ada lompat situ eh Okay so Ada satu je lompat So kekalkan yang ni So dua ni yang akan promote the electron. So you akan dapat five single electron. Okay. So sp3d2. So you combine all together. Okay. Boleh eh. Clear eh. So lukis pun samalah eh. Macam you draw sebelum ni. Okay. So look at this example. Describe the hybridization of central atom in the molecules below by using orbital diagram nak describe uh, of the central atom eh. Determine is molecular geometry and bond angle. Okay. So let's say you have PF3 and PCL5 both P, P eh. Phosphorus. So phosphorus for P, PF3 lah. PCL3 Sorry eh. Saya buat ubahasan. PF3 lah eh. Sebab dah cuba F dengan CL dia sama kan. Okay. So PF3 Fosforus, uh, phosphorus again dia ada satu lone pair so you akan kekalkan this one as lone pair okay so ada tiga bond dia akan buat bond dengan fluorine Okay, dapat excited state. So, sp3, you combine all together. And after that, they ask for molecular geometry. So, it is trigonal bipyramidal. Eh, sorry, trigonal pyramidal. Sebab asal dia adalah tetrahedral. Sebab dia tanya molecular geometry, kan? Okay, bond angle we become less than 1.09.5 lah. Next is PCl5. Okay, nampak dia phosphorus kan? Tapi ni PF3 ni PCl5. Okay, so PCl5 in this case is actually uh, but they expanded. Dia uh, period 3 kan? That's why dia boleh expand. Kalau in this case, uh, kalau sebelum ni you tak perlu nak uh, transfer the electron. Here you need to transfer lah. So transfer or promote the electron, you will get excited state. You will get sp and d. So you gonna sp three d. Lepas tu dia tanya apa? <coughs> molecular geometry? Eh? So this is trigonal bipyramidal. but angle is this one lah, ninety and hundred twenty degree. Okay, checkpoint nineteen. Let's try. For question one, describe the hybridization of the oxygen atom in the water molecule using orbital overlap. Describe the hybridization of oxygen atom in water molecule using orbital overlap. Ah, mm -hmm. uh, Yang mana? Yang draw-draw tu eh. And then question two, describe the bonding in two butane. This one. Using orbital overlap juga. And then dia ditambah lagi Eh. Label each hybrid orbital for central atom. Hmm. Okay, central atom ada berapa ni? Ada banyak ni. And then label the sigma and pi. Okay, cuba buat. Saya bagi 5 minutes. Sebab ni tak perlu buat orbital diagram ni. Sketch je. Tapi sebelum sketch, you have to make sure lah Lewis structure dia macam mana. Okay, saya bagi 5 minutes. Try dulu. Okay, dah ke? Okay, kita discuss je lah eh. So, for question one, discuss the hybridization of oxygen atom in the water molecule. So, first you, you need to know what uh, is the structure of water molecule. Okay, so water it has two lone pairs with two bonds with hydrogen. So bila you kira uh, electron group dia ada four. So dia sp3. Okay. Tapi dia nak you describe dalam bentuk orbital overlap. Okay, so meaning that you have to draw bentuk tetrahedral. Okay, so dua attach pada hydrogen and dua lagi adalah lone pair. Okay so ini contoh daripada buku Ataupun istilah you nak draw Balik okay so macam Biasa kita draw lah satu kat atas Tiga kat bawah macam you draw Untuk NH3 okay Beza je kat sini uh, Ada dua lompat Satu ada satu attached pada Hydrogen eh sorry Dua attached pada hydrogen So this is hydrogen this is hydrogen Yang dua lagi lompat Okay so ni for question one Okay. You boleh explain lagi lah. This is uh, consider ada sigma bond. Okay. insyaAllah. Kita ada sigma bond. Ni sigma. This one also sigma. So, ini you label as long pass. Okay. So, question 2. Describe the bonding in two butane. CH3C, CH3C. CHCCCH3 Using orbital overlap Then you must label lah Hybrid dia apa Sigma and pi Ha, ni lah gambar dia Complex Complex sangat kan Okay tak apa kita draw balik CH3 Okay So So yang ini sp3. Kan? 1, 2, 3, 4. This one 1, 2 sp. This one also sp. This one also sp3. Okay. <coughs> Nak draw dia? Kita buat yang tengah-tengah dulu. Okey, ni SP eh. Kacau lah benda ni. PowerPoint is very sensitive. Kalau saya buat dekat PDF, okey je. Okey. So, you have another SP. Okey, Allah. Saya tak sama. Patutnya lukis saya samalah eh. Okay Okey. So you dah buat sp untuk carbon and then ujung-ujung uh, ujung -ujung carbon tu dia buat apa? sp3. sp3 macam mana rupa sp3? Okay satu kat sini so dia ada tiga. Okay. Sini satu, sini satu, sini satu. So this one also have sp3. Okey, sini satu, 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 sini satu. Apa tu, Hidrogen eh. Okey, you have hydrogen dekat ujung. Here, hydrogen. This one also hydrogen. Hydrogen eh. Okey, lepas tu habis dah eh. So all of this adalah sigma bond. Now you nak draw pi bond. Okay, ni sigma, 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 sigma. Okay. So ada lagi dua pi bond. So total sigma ada 2, 4, 6, 8, 9. Betul ke? 9 eh, 9 sigma. So 2 pi. So pi, sebab ada 2 pi. Sama lah eh. Draw dekat central atom. Jangan salah lah. So you have one here. Attach is one here. Okay, how oh, you draw lah betul-betul eh? -betul lah. Saya dah penat sebenarnya. Hari ni tiga kali ulang benda yang sama. Okay, so dapat pi. So ia ada lagi satu. This. So ini ada satu, sini ada satu. So nak differentiate kan dia nak bagi nampak Okay you lorekkan lah Okay bagi nampak sikit ada beza kan Okay So you got it Kat sini kita tahulah dia buat bond So this is another pie Siap Eh tak, tak siap lagi Dia suruh buat apa tadi Label each hybrid orbital for central atom And label sigma and pi Label lah Label setiap satu tu sigma So this is sigma This is so sigma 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 Pi dah label kan Lepas tu dia suruh label SP SP3 Okay Kalau ni dia label macam ni Yang gambar ni kan dia label macam ni SP SP3 So yang ni ikutlah you nak label macam mana kalau you nak label macam dekat saya punya tu boleh ataupun macam ni tadi kan this is sp3 ni maksudnya setiap loops tu you label as sp3 kan ada loops ada four loops kan for sp3 oh. okay. ah okey ah siaplah So ini lah gambar dia kan betul tak? Sama tak dengan yang saya lukis tadi? Sama kan? Ni label ni satu je lah label macam ni. SP SP this one is SP3. Tak kisahlah lah long as kita faham awak label tu adalah benda yang sama. Ha, lepas tu dia pun suruh dia kata dia kata suruh label hybrid orbital for central atom saja kan. ah ha. Bolehlah you nak label dekat tengah-tengah C tu Pada saya tak ada masalah you nak label dekat loops ni Okay Okay, another checkpoint State the hybrid orbitals of each carbon atoms in the following molecules Label the sigma and pi bond State the hybrid orbitals Do you nak state je Each carbon Level sigma and pi ah, So ni tak perlu buat orbital diagram Tak perlu buat orbital overlap Okay Just state lah. Okay. Macam yang saya dah pernah tunjuk tadi. Contoh A, you dah ada kat sini apa? Ni sigma, sigma, sigma pi, sigma, sigma sigma. Kita tinggal sini. Sigma, sigma. Label kan? Lepas so tu state the hybrid orbital for each carbon. So this carbon 1, 2, 3. So this is SP 2. This carbon 1, 2, 3 SP 2. This also 1, 2. Oh this is three, four. One, two, three, four. So this one is SP three. Okay, how about this one? Kalau tak nampak, expand kan dia, kembangkan dia. So jadikan dia. Sebab kita takut tak nampak bahaya sikit kalau tak nampak kan. Uh, all sigma, lepas tu this carbon, sp3, this carbon also sp3, right? Betul tak? ni kan gambar dia. Okay, ha, betul Ni tadi SP2, SP2 Sebab dia dah berbun kan, SP3 Sumber sigma Kecuali ada satu pi And then you have SP3, SP3 Untuk B Sumber sigma Okay, boleh eh Okay, sekarang Kau berapa Okay Now Okay, sudah so, dah nak habis dah ni untuk topik 3.6. So okay, so actually habis dah lah untuk uh, what you have learned on the 3.6 ni apa eh. Uh, valence balance point theory and hybridization. Maksudnya you belajar macam mana dia overlap. Okay, uh, you overlap uh, electron. Okay, and then you ada dua dua pula method, dua cara sama ada you guna orbital diagram ataupun orbital overlap. And then kat situ you tahulah bentuk-bentuk dia adalah based on electron groups Which is electron geometry So ada lima sahaja Ada SP, SP2, SP3, SP3D, SP3D2 Okay so now we move to the application So application tak ada apa sangat lah So basically uh, kita nak tunjuk kat sini uh, Dalam carbon allotropes okay What does it mean by allotropes? Allotropes ni mm, bahasa mudah dia adalah Uh, dia sama semua karbon tapi dia have different arrangement of atom tu So bentuk dia graphite ke diamond ke fullerene ke bentuk dia different tapi dia karbon Okay so allotropes um, of carbon kat sini ada contoh Saya rasa macam more than three tapi uh, siapa tahu apa ingat lah Tapi yang common adalah graphite diamond ni paling common so graphite ni dia punya arrangement dia dia um, dia buat bond uh, with sp2 hybrid dia diamond ni sp3 ni diamond yang diamond tu ah, ha, dia sebenarnya carbon eh yeah. tapi dia bond together using uh, sp3 Okay, maksudnya dia attach uh, carbon tu ada 4 lah. kalau graphite dia ada maybe ada satu double bond lagi dua yang single bond Okay and then fullerene Fullerene also SP2 Okay so now we uh, Maybe we are more focusing on this fullerene Okay sebab dengan andaman kita dah biasa sangat So for fullerene ni Ada a few juga bentuk Daripada fullerene tu sendiri Kita ada bentuk buckyball And also carbon nanotubes for example here So buckyball ni Kenapa nama dia buckyball dia bentuk macam bola Kalau carbon nanotubes Dia bentuk macam tube lah Okay so buckyball ni ha, nama sebenar dia adalah buckminster fullerene ha, kan complicated sangat nama dia dia ada carbon 60 lah dia ada 60 carbon attached together known as buckyball so kenapa buckyball memang awak tengok macam soccer ball macam bola sepak eh soccer ball ni ah ha, so bentuk dia macam ni and if you actually when you look at uh, the structure is actually sebab dia saya cakap tadi di SP2 kan it's actually attached by uh, apa uh, dia bonded together uh, with uh, three bonds okay SP2 lah three electron groups okay one two three okay so that's why the SP2 so this fullerene actually um, Properties dia ada banyak dan dia ada banyak application based on that properties lah. Okay, it's extremely small diameter of course kalau very small uh, we call it as nanoparticle so nanoparticle uh, size dia kecil so bila size kecil uh, application dia of course can go for nano juga okay here can go for nano medicine okay and then uh, is uh, strong and high tensile strength so high tensile strength uh, basically uh, kita nak relatekan dengan dia bila kita buat tensile strength tu kita tarik dia macam makin susah putus. Uh, so lagi susah putus lagi tinggilah a uh, tensile strength tu. So it can be used for composite materials okay such as carbon fiber tennis rackets and also golf clubs. And then it also powerful antioxidant and anti radical. So of course this can be also used as cosmetics okay and also in pharmaceutical products. And high surface area per volume ratio So surface area tinggi also can be used as a catalyst and also it is excellent conductor where it can conduct uh, electricity it can be used as semiconductor or superconductor. Okay so these are the properties of fluorine and also the application lah. Ni yang kita pakai dalam industri eh. Okay? Any question so far uh, for hybridization? <coughs> tak ada Itu ke tak ada? Okey ke? Saya okey eh. Uh, okay. Sebab sebenarnya uh, hybrid ni adalah topik antara topik yang agak susah lah. Uh, saya sebenarnya tak fikir polariti tu susah tapi bila saya refer balik pada you all punya tutorial saya dah risau. Macam you all tak berapa faham on the polarity of the molecule. Well, saya ada cakap pasal vector addition Sebab saya assume you dah belajar uh, Vector tu dekat uh, Physics Even though I think vector pun you belajar dekat Maths Belajar ke? Saya ingat lah tapi um, For polarity uh, of the molecule You memang belajar You dah pernah belajar So that's why saya tak for, Saya tak adalah stress kan Sangat macam mana cara nak kira uh, Tapi for polarity yang penting Uh, dia ada dua perbezaan Satu polarity of the bond Satu lagi polarity of the molecule Nak dapatkan molekul tu polar ke tak polar You kena tengok dulu bond dia polar ke tak polar So basically bond akan polar Mostly bond adalah polar Sebab kalau tak polar biasanya Macam between CL dengan CL You akan ada satu je lah bond Betul tak Tapi kalau Dalam kebanyakan molekul setiap bond adalah polar sebab dia ada different electronegativity. Tapi walaupun setiap bond tu polar, adakah polarity of the bond tu menyebabkan uh, molekul tu polar? Tak juga. Sebab uh, ni yang kita guna vector addition. Bila kita compare uh, antara dua tu, uh, maksudnya bila kita combine, sorry, kita combine together, we do the vector addition. So you akan tengok sama ada kalau dia boleh cancel each other, maksudnya dia non polar. Kalau dia tak boleh cancel, dia ada net resultant. Saya selalu sebut mention perkataan net. Net tu maksudnya akhirnya vektor tu pergi mana. That's why saya saya ada cakap pasal tarik tali. Kalau you main tarik tali, paling senang kiri dengan kanan kan. Tarik tali a uh, kalau a uh, energi sebelah kiri dengan sebelah kanan sama a uh, apa? yang tarik tu. So dia tak akan ke mana-mana betul tak? Dia akan maintain je kat situ. Itu maksudnya non polar. Maksudnya jarak ke sini ke kiri dan ke kanan sama. Okey? Dia punya momentum dia kan? Tapi kalau sebelah kiri let's say lah kat sini orang yang sangat kuat tarik kat sini orang yang kuru keding tarik. Of course lah yang kuat ni yang badan besar ni akan tarik akan lebih tertarik kepada dia. So here this tarik tali ni maksudnya akan pergi ke arah mana? Ke arah yang lebih kuat lah. Kan? Maknanya kat situ dia dah tak pola. Dia ada resultant. Dia ada net dia. So net dia ke mana? Ke sini. So benda tu you kena draw. Okay. Saya tengok pada tutorial tu lah. You need to draw bond polarity and also dia punya net dia pergi mana. Okay. So Uh, saya tak adalah nak tunjuk lagi sekali benda tu eh i hope mm, you boleh revise balik sebab benda saya tunjuk sama je macam saya tunjuk dalam uh, lecture boleh refer balik pada video saya on polarity ataupun you boleh refer pada youtube ataupun saya ada uh, dalam fat uh, simulation colorado tu uh, simulation chemistry tu uh, dalam tu pun ada polarity untuk you buat simulation lah nak bagi lebih faham okay please take note eh uh, on this part sebab even though eh uh, eh polarity ah okay polarity ada ada dalam uh, quiz tapi maksudnya ialah eh, saya tak akan dapat tanya banyak sangat so kids, uh, you just prepare yourself for the final assessment nantilah okay boleh clear eh sebenarnya uh, dah habis dah saya nak ajar untuk uh, hari ni saya tak nak tak nak sambung